Hai Koko, I buat video ni bukan apa. Sebab I nak bagi tahu you yang I faham perasaan you ni. I faham, fahamlah sangat bila kita cakap kita ni sesuatu dan orang tak percaya I gitu. Sebab orang duk tanya-tanya I, DM I kat Twitter, DM I kat Facebook, DM I kat Instagram. Ha, orang duk tanya, Fatin kenapa kau cakap macam ni? Macam Melayu. And then I cakap, I memang Melayu. I memang Melayu. Tak ada siapa percaya Koko. I very sad, you know, because orang tak nak percaya yang I ni Melayu. Ha, I pun tak tahu. Mungkin sebab kadang-kadang slang I berubah, I pun tak sure. Tapi orang tak percayalah yang I ni Melayu. So I macam sedih lah sebab I sebenarnya bangga jadi Melayu. Tapi when you have so much of mix, kan? You know, depan muka lain, sebelah sini nampak macam tak Melayu, sini nampak macam Cina sikit. What can I do, kan? What can I do? And apa ni? You cakap yang ask your mom kenapa you cakap macam tu. I macam, I seganlah pula kan nak tanya mak orang kenapa anak dia duk cakap macam ni. Slang berubah-ubah. Kejap boleh cakap Melayu, kejap tak boleh. I you know, macam tak sedap lah pula nak pergi tanya mak you macam tu. So macam tak jadilah I nak tanya. Ha, itulah cerita dia. Then you ada cakap yang you ni nasib baik you manusia bukan alien. Sebab semua kawan-kawan ingat I ni alien. Diorang duk cakap I alien. You dah kira lucky lah kan. Very lucky sebab you ni tetap manusia lagi. Ha, itulah dia. Oh, but ending video you cakap yang it's all natural. You tahu tak Koko, lama I duduk kat penjuru bilik I, that one corner duk fikir apa maksud natural you ni. Natural, I duk Google Translate, I search kat macam-macam tempat, baru dah selesai dapat tahu it's natural. You nak cakap natural, lama tau I duk fikir natural tu apa. I think macam kalau you nak sebut natural tu, sebut je natural. Sebab when even if you sebut natural pun orang tahu yang you ni Melayu ke tak ke, mix macam mana ke, just pronounce it right, you know. Ha, tu je lah I nak cakap. Jangan terasa hati lah.